Saya sebab tu saya di mana-mana tempat. Malahan ucapan pertama saya dalam parlimen setelah dipecat kerana mempertahankan isu kalimah Allah, saya menyatakan bahawa setelah melihat, menilai keadaan masa tu, baru saya sedar selama 12 tahun pelibatan saya sebagai pemimpin pembangkang, lawyer Anwar Ibrahim, saya telah melakukan banyak kesilapan yang boleh menyebabkan negara huara, menyebabkan perselisihan perkauman, menyebabkan perpecahan agama dengan pahaman ekstremis, chauvinis, rasis semua ni. Jadi saya dah buat kesilapan dan saya cara terbuka dalam dewas ni saya buat permohonan maaf kepada rakyat Malaysia dan kepada tokoh-tokoh tertentu, dan saya berjanji masa tu dalam parlimen saya akan jumpa tokoh-tokoh tertentu yang disebut yang saya pernah buat salah untuk minta maaf. Dan saya dah jumpa. Saya dah jumpa Tun Mahathir, saya jumpa Pak La, saya jumpa Tan Sri Rahim Noor, saya jumpa Tan Sri Ghani Patil, saya jumpa Tan Sri Haida, saya jumpa Tan Sri Aziz Samsudin, ramai. Dan saya jumpa Umi Afida sendiri pun saya dah jumpa, dan saya minta maaf secara terbuka. Saya mengaku saya tidak mahu jadi macam golongan-golongan tertentu yang terang-terang bukti depan mata tak mau mengaku. Kita mengaku kita buat kesilapan. Kata pujangga, seorang manusia yang hebat ialah orang yang bukan saja mengakui kesilapan tapi sanggup minta maaf cara terbuka. Dan saya buat. Saya ambil contoh daripada Datuk Seri Najib sendiri. Datuk Seri Najib cara terbuka minta maaf atas apa kesilapan yang kalau ada dibuat oleh Barisan Nasional dulu. Bukan kesalahan dia, tapi seorang pemimpin yang berjiwa besar pergi ke depan rakyat cara terbuka minta maaf. Saya tengok ni satu contoh yang sangat baik. Sedangkan di sebelah pembangkang bukan saja tak minta maaf, maki, hamun, salah orang, tuding jari. Saya ambil contoh Datuk Seri Najib. Saya kata saya pun bersedia minta maaf. Sebab tu di mana-mana ceramah, termasuk baru ni depan Tun Mahathir, depan 20,000 rakyat Pasir Mas, saya minta maaf secara terbuka. Juga kepada penganut Hindu, penganut Kristian, penganut Buddha, Sikh, siapa pun, orang Melayu, orang-orang UMNO yang pernah dikafirkan, walaupun bukan saya, tapi orang-orang saya pernah kafirkan orang UMNO, sama bangsa, sama agama, sama Tuhan, sama Nabi, sama kitab, dikafirkan. Jadi saya bertanggungjawab minta maaf. Bukan kerana saya takut dengan orang UMNO ke takut dengan manusia, saya takut saya nak kena jawab besok depan Allah. Jadi saya minta maaf. Alhamdulillah setakat ni diterima. Tun Mahathir pun baru ni terima. Jadi pada saya ulangi balik, saya mengaku saya telah buat banyak kesilapan 12 tahun bersama pembangkang DAP PKR PAS. Saya buat banyak kesilapan semasa saya menjadi lawyer Anwar Ibrahim. Jadi saya minta maaf secara terbuka kepada rakyat. Saya minta agar rakyat dapat terima dan memaafkan saya dan kawan-kawan saya yang sama dengan saya, sama pembangkang dan keluar sekarang. Dan yang lebih penting, kita move forward. Kita pergi, kita maju ke depan untuk membina negara yang lebih aman, damai, harmoni, untuk memartabatkan negara kita. Dan rakyat kena ingat bahawa kuasa di tangan mereka. Jadi mereka wajib bangkit menolak politik ekstrim, politik rasis, politik chauvinis yang diamalkan pembangkang, dengan menolak mereka dalam PRU 13, dengan jangan beri undi pun langsung pada mereka. Sebagai isyarat jelas rakyat tolak. Dan saya seru rakyat supaya memberi sokongan penuh kepada Datuk Seri Najib dan Barisan Nasional, dan memberi undi sepenuhnya kepada semua calon Barisan Nasional, tak kira parti apa, agama apa, kaum apa, etnik apa. Sebab kita nak beri mandat yang jelas kepada Datuk Seri Najib, rakyat bersama dengan dia untuk terus membangunkan dan memartabatkan negara.